Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey. Tuan-tuan, hari ini 1 Disember 2020, permulaan untuk bulan baru untuk tahun Disember 2020, bagi bulan Disember 2020. Okey. Hari ini saya ingin mengulas sedikit mengenai uh, goal untuk time frame monthly, di mana saya melihatkan ada kemungkinan, ada satu probability untuk kita mencari setup yang terbaik untuk kita mencari buy bagi buy goal untuk time frame monthly. Kerana apa? Kerana kalau kita melihatkan di sini sudah ada satu bacaan, kita sudah ada satu bacaan yang kita panggil sebagai momentum buy, momentum buy, di mana momentum buy memberi kita signal bahawa kenaikan masih lagi kuat. Kalau kita lihat di sini ada 1, 2, 3 dan 4 batang candle momentum buy. Empat batang candle momentum buy yang memberi kita signal bahawa ataupun kenaikan masih lagi kuat, dan dijangka berterusan. And then kita lihatkan candle turun, retrace, pullback, dan sekarang terhenti di zon-zon MA5, MA10 low. Zon MA5, MA10. Sekiranya berlakunya rejection di sini, kita ada potensi re-entry buy. Potensi re-entry buy. Potensi re-entry buy di sini. Tetapi kalau kita melihatkan di time frame monthly ini, kita sudah ada bibit-bibit ataupun detik-detik untuk kita mencari buy, tetapi kita perlu melihat penggunaan ataupun kita perlu melihat melalui pembacaan multi time frame. Di mana kalau kita melihat di weekly, tuan-tuan, di weekly, di sini sudah ada satu lagi confluence di mana price masih lagi terhenti di zon-zon EMA 50. Kalau tuan-tuan perhatikan di sini, price masih lagi terhenti di zon EMA 50. EMA 50. Dan dalam masa yang sama kita melihatkan BB pun sudah, ataupun EMA 50 sudah berada di luar BB. Cuba tuan-tuan perhatikan di sini dan juga di sini. Kita melihatkan bahawasanya sekiranya dia bukan selalu, tapi sekiranya EMA 50 terkeluar daripada BB, dia menandakan akan ada satu pergerakan yang besar. So kita melihatkan di sini sudah ada setup, ataupun bukan sudah ada setup, sudah ada juga ciri-ciri ataupun bibit-bibit bahawasanya gold akan memulakan perjalanan yang jauh. Perjalanan yang jauh ke atas. Ke atas. Itu ceritanya di daily, di weekly, dan kita melihatkan di daily. Di daily masih belum ada tanda-tanda untuk melakukan kenaikan. Kerana apa? Kerana kita masih ada lagi momentum sell di sini. Tetapi berdasarkan pengukuran Fibonacci melalui penarikan Fibonacci FMCBR, kita melihat gold sudah sampai ke zon-zon pullback, which is di mana di zon 161. Di sini. Di sini adalah antara potensi-potensi untuk kita mencari buy setelah completenya ataupun setelah tamatnya pullback. Sekiranya pullback ni tamat di zon 161 melalui penarikan Fibonacci. Itu ceritanya di daily. Di daily masih ada momentum sell, yang kuat kita melihatkan, and then BB masih lagi terbuka ataupun masih lagi terkangkang, kalau kita lihat terkangkang ke bawah. So kita melihatkan jatuhan masih lagi kuat, tetapi untuk mencari sell mungkin ada sedikit baki ataupun sisa-sisa sell. Kerana apa? Sekarang ini kita menumpukan untuk mencari setup buy untuk mengikut setup re-entry buy di monthly.
Okay. Mungkin ada orang akan bertanya, monthly lambat lagi untuk bergerak. Ya, saya setuju. Untuk pergerakan monthly dia mengambil masa untuk menunggu setup di lower time frame. So kita akan concentrate untuk mencari setup buy, especially di time frame daily. Dan biasanya kita akan menunggu full setup. Full setup maksudnya apa? Full setup maksudnya kita menunggu keadaan ekstrim, kita menunggu kehadiran TP wajib, and then MHV, and then arah kukuh buy. Okay. Kita menunggu arah kukuh buy sebelum kita masuk ataupun mencari re-entry buy untuk mengikut perjalanan di TF monthly. Okay. Itu plannya, itu ialah trade idea-nya. Okay. Untuk goal di sepanjang bulan hadapan. Kenapa? Kerana kita melihat kepada setup monthly. Okay, setup monthly. So setup monthly dia nak jalan lambat sikit. So kita hanya menunggu setup buy sampai ada kita boleh masuk di MHV buy. Kalau kita masuk di ekstrim boleh, tetapi agak risky. So sama ada kita masuk di MHV buy ataupun kita tunggu arah kukuh buy. Bila dah ada arah kukuh buy, so kita boleh masuk re-entry buy untuk mengikuti perjalanan TF monthly. Okay. Itu yang pertama. Okay. Yang keduanya kita melihat bahawasanya price sudah pun mencecah ataupun sudah pun sampai di zon-zon potensi pullback, which is di 161. Okay. Ini adalah zon 161 dan di bawah ini adalah zon 261. Mungkin ada orang mengatakan bahawa kemungkinan besar price akan turun untuk mencari 261. Ya, kemungkinan tu ada. Tetapi bagi saya, sekiranya price berlakunya rejection di kawasan 161, saya lebih gemar untuk mencari buy. Okay, kerana apa? Kerana saya ingin mengikuti perkembangan ataupun potensi pergerakan market di time frame yang lebih besar, which is di monthly dan juga di weekly. Di weekly sudah ada berlakunya sedikit rejection di MA50 dan di monthly insyaAllah kalau candle ni close reject MA low, MA510 low, ya kemungkinan setup ni sudah ada di monthly, tetapi perjalanannya kita akan tunggu di daily, di time frame yang ketiga untuk confirmkan sama ada perjalanan re-entry buy di monthly value ataupun tidak. Okay, so ya dia boleh turun sampai sini, tak ada masalah, dia boleh turun kerana kita tak tahu apa yang market akan buat, tapi kita anticipate bahawasanya kemungkinan dia akan tersentuh di sekitar zon 161. Okay, kerana apa? Kerana saya ada penjelasannya sebentar lagi saya akan beri. Okay, tetapi berdasarkan setup BBMA, saya hanya menunggu peluang untuk buy. Okay, kalau 3 kali saya sebut, saya menunggu peluang untuk buy, cari buy. Kerana apa? Kerana dia sudah sampai ke zon-zon terendah monthly, which is di MA5, MA10 low. Okay, itu yang pertama. Okay, yang keduanya, kalau kita lihat, kalau kita lihat di daily, sebenarnya di daily pun, di weekly ataupun di monthly juga sama. Okay. Mungkin saya boleh menerangkan sedikit. Saya pakai trading view lah, senang sikit tuan-tuan. Okay. Ini keadaannya di monthly. Okay. Ini keadaan di daily. Okay. Kalau tuan-tuan perasan, saya ada menggunakan yield wave counting. Okay. Saya ada menggunakan penggunaan yield wave counting dikombinkan dengan penggunaan FMCBR untuk mencari ending pullback. Okay, ending sesuatu pullback. So kalau kita melihatkan daripada time frame monthly, kita ubah. Okay, so kalau kita melihatkan di time frame monthly, kejatuhan ini ialah tanpa CB. Kejatuhan tanpa CB hanyalah bersifat pullback. Okay, kalau kita lihat di monthly, yes, dia ada CB satunya masih lagi jauh, which is di sini. So kalau kita melihat di weekly pun sama, CB satunya masih lagi jauh di sini. So semua jatuhan ini ialah bersifat pullback. Okay, bersifat pullback. Hanya di daily yang ada jatuhan berdasarkan CB1, which is di sini. Okay, di sini. Ini adalah CB satunya di sini. Okay, CB satunya di sini. So melalui penarikan Fibonacci kita mengukur price sekarang sudah berada di zon 161.
which is potensi pullback. So kita jangkakan maksimum pullback pun dia akan pergi ke sekitar 261. Okay, tetapi sekarang ni berdasarkan pengiraan ataupun elliott wave counting, kita sudah ada satu wave 1, 2, 3 dan ini kita menjangkakan akan complete wave 4. Okay, wave 4. So macam mana kita melihat pergerakan wave ini, kerana di sini sudah ada satu AO conversion. Okay, di sini adalah conversion yang memberitahu kita bahawasanya price melakukan higher high. So di sini menunjukkan kehadiran momentum. Kehadiran momentum untuk price terus naik. Tapi of course price akan turun dulu untuk melakukan pullback. So pullback ini diikuti dengan hidden divergence. Okay, hidden divergence maknanya price turun melakukan kalau kita lihat AAO ini di sini adalah wave 2, di sini adalah wave 4. So kita melihatkan pergerakannya tidak sekata, di mana kalau kita lihat wave 2 lebih rendah pada wave 4, tapi di sini DAO menunjukkan bahawa wave 2 kejatuhan wave 4 lagi tinggi momentumnya berbanding wave 2. So ini dipanggil sebagai hidden divergence. Okay, hidden divergence. So adakah wave 4 ini sudah pun complete? Kita tidak tahu, tetapi kita boleh predict bahawa wave 4 ini kemungkinan besar akan berakhir di sekitar kawasan 161. Okay, 161. So perlu diingatkan satu lagi bahawasanya dia ada dalam elliott dia ada guide, dia ada guideline, dia ada rule yang kita perlu follow, di mana kejatuhan ataupun pullback wave 4 tidak boleh memasuki kawasan wave 1. Okay, wave 1. So that's why saya ada tandakan di sini satu garis line merah, di mana ini adalah kawasan-kawasan yang sekiranya price masuk, kemungkinan besar counting ini salah. Okay, counting ini tidak betul. So ini adalah antara kita panggil sebagai invalidation line. Okay, ataupun invalidation area, di mana wave 4 tidak boleh memasuki kawasan wave 1. Okay, so sekiranya wave 4 masuk kawasan wave 1, kemungkinan counting ini ialah tidak betul ataupun tidak tepat. Tapi selagi mana ia tidak masuk di kawasan wave 1, kita boleh consider bahawa counting ini masih lagi kita boleh pakai, masih lagi relevan. Okey, ini wave 1, ini wave 2. Wave 2 dalam keadaan simple correction, and then price naik untuk membuat impulsive wave 3, and then wave 4. Wave 4 ini dalam keadaan kompleks, okey, dalam bentuk X, Y, W, X, Y, X, Z. Okay, ini adalah dalam keadaan complex correction. And then di sini kita akan menunggu setup buy untuk kita follow market untuk membuat wave kelima, untuk membuat final wave. Dan final wave ini kita boleh jangkakan sekiranya kita mengukur, sebab sekarang ni kita tak boleh pakai FMCBR sebab tiada lagi setup buy ataupun CB1 masih belum pecah even though di time frame H4. So kita boleh menggunakan satu lagi Fibo, which is Fibonacci extension, di mana Fibonacci extension ni akan memberi kita satu projection. Okey, kita melakukan projection sekiranya price turun di kawasan paling maksimum pun dia pergi di kawasan perakhiran wave 1, which is di sini. Okey, di sini. Dan kita melihat price berpotensi untuk pergi ke kawasan sekitar 61.8 ataupun 61.8, which is di sekitar ini 2135, kerana ini adalah at least price pergi. Kerana apa saya menjangkakan dia boleh pergi sejauh ini, di sekitar 239 itu supaya target yang lebih selamat lah, Okey, so target yang paling selamat is 61.8 ataupun 78.6 di antaranya. Ini adalah jangkaan wave 5 boleh pergi, jangkaan wave 5. Okey, ini saya kecilkan dulu. Okey, jangkaan wave 5 ialah di sekitar itu, boleh naik sampai sini dan sekitar sini. Tapi perlu diingatkan bahawasanya setup masih belum ada. So kalau selagi mana tiada setup berdasarkan BBMA atau FMCBR, masih belum ada setup buy. So kita perlu tunggu, kita perlu sabar untuk menunggu setup yang akan berlaku. So setup itu kita akan menunggu di mana? Kita boleh menunggu di daily, which is di TF yang ketiga di sini.
untuk menunggu bacaan arah kukuh buy sebelum mencari re-entry buy, ataupun kita boleh tunggu setup MACD buy, dan sekiranya siapa yang berani mengambil risiko boleh ambil setup extreme buy. Tapi saya lebih gemar untuk menunggu arah kukuh buy di daily. Ataupun kalau tuan-tuan boleh, sebelum tu boleh juga menggunakan bacaan CB1 break, which is dia perlu break this particular area untuk di daily, untuk dia naik pintu yang perlu dipecahkan. Ini ialah antara CB1, zon-zon CB1 yang kita boleh monitor yang perlu dipecahkan di daily. Okay. Plannya, trade ideanya ialah kita menunggu re-entry buy di daily. Kerana apa? Kerana price sudah pun memasuki zon-zon MA5, MA10 low. Okay. Dan dalam masa yang sama kita melihat di weekly price sudah pun terhenti di sekitar MA50, dan MA50 sudah pun berada di luar BB. Sama keadaannya di sini. Kalau kita lihat ya, sudah berada di luar BB, tetapi di daily masih belum ada lagi tanda-tanda kenaikan. So kita perlu menunggu, kita perlu sabar untuk menunggu signal dan setup. Okey. Okey, setakat itu saja mapping saya pada hari ini. Semoga memberi manfaat kepada tuan-tuan sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.